Untuk berkomunikasi balik dengan Allah Ta'ala setelah sekian lama saya tinggalkan dia. Banyak perkara-perkara yang saya dapat waktu dalam proses belajar balik, dan apa yang paling meruntunkan hati kakak adalah di mana kakak terbaca satu buku and I came across beberapa baris ayat yang sebenarnya sangat rutin dengan kita semua sebagai seorang Muslim. Dan kalau saya bacakan balik pada adik-adik semua, you all akan rasa macam, biasalah, selalu dalam sembahyang saya baca tu lah, biasalah. Tetapi betapa perkara yang biasa itu apabila diizinkan Allah boleh meruntunkan hati kita. Dan saat itu when I read it, saya terlalu-lalu sebab, dan saya rasa kalau boleh saya nak dilahirkan kembali. Ya, ayat itu berbunyi, Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu bukankah sumpah kita pada Allah? Sesungguhnya solatku, ibadahku, hidupku dan matiku adalah kerana Allah. Dan kemudian sewaktu saya dalam keadaan sangat sebab dan sangat merasa bersalah, I flip through more pages, dan kemudian saya terjumpa pula satu firman Allah yang menceritakan bagaimana kita sewaktu di alam roh dulu. Adik-adik, before you were born, where were you? Sewaktu you dilahirkan ke dunia, sewaktu belum dilahirkan ke dunia, where were you? Alam rahim, correct. Sebelum alam rahim, alam roh. Sewaktu kita semua di alam roh dulu, Allah pernah bertanyakan kita, Alastu bi rabbikum? Siapakah Tuhan kamu? Kemudian jawab segala roh yang ada di situ. Jawablah adik-adik sekalian, jawablah saya, jawablah Tuan Amin dan Tuan Moderator saat itu sewaktu Allah bertanyakan Alastu bi rabbikum, we answered once upon a time. Kita bersumpah di depan Allah mengatakan qalu bala syahidna. Sesungguhnya Engkau adalah Allah yang kami sembah, tidak akan ada Tuhan lain melainkan Engkau ya Allah. So when I read these two things, memang saya sebab yang teramat sangat, and I cannot explain, because satu, of course Allah mengetuk pintu hati saya untuk merasa kenikmatan kebenaran itu, dan yang keduanya adalah betapa sesuatu yang sangat simple can just change a person dramatically. Dan kalau dulunya ustaz ke rumah untuk ajar Quran ataupun untuk bagi tazkirah, kakak orang terakhir yang akan turun untuk dengar. Tak mainlah dengar ustaz cakap, babe, tak cool. Fikiran kita waktu tu anak-anak. I'm sure all of you dulu macam tu. Ke bukan? Bukan bukan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. But I was the last person. Bila mak cakap, turun, nanti nak belajar Quran. What for? Kalau Allah tak ketuk pintu hati kita, that's how you feel. What for? Nak dengar ustaz mengajar, nak bagi tazkirah, what for? What do you get out of it? Sewaktu hati kita gelap. Tetapi apabila Allah mengatakan ini adalah saat kamu, sesuatu yang simple macam tu yang kita sebenarnya baca dalam sembahyang kita, dalam solat kita, boleh buat you realise betapa you mahu kembali kepada fitrah. Right, so that was what triggered. Kemudian sewaktu di hospital, I asked my pakar bedah once again I said, Doktor, are you very sure saya tak boleh nak jalan balik? Are you very sure yang saya ni terpaksa berkerusi roda ataupun pakai sticks, pakai walking stick? Dia kata kalau boleh jalan balik pun it's gonna take you 2 years. Itu pun you memang akan bertongkat sebab you punya kecederaan ni sangat parah. Because sewaktu kakak patah kaki, it was not just a split patah macam tu. They call it dalam bahasa diorang is multiple fractures. Keretakan di beberapa bahagian. Jadi alhamdulillah dengan doa keluarga, doa ibu dan semangat sendiri, dalam masa 8 bulan bukan sahaja berjalan balik
dalam masa 8 bulan saya balik ke Kuala Lumpur untuk syuting, untuk kerja balik dalam masa 8 bulan. Ya, besar kuasa Allah, betapa dia melihat, mendengar, dan dia akan menganugerahkan sesuatu kepada mereka yang berusaha. Ya, kerana kita diajar dalam Islam, you have to be confident, kena yakin. Sesudah kita yakin itu, kita berdoa, kita usaha, kita tawakal. Dan that's what I did. I came to KL untuk start kerja balik untuk syuting, dan setiap kali saya ditegur oleh semua orang yang tanya, macam mana Kat, macam mana you boleh okey balik, macam mana you boleh ada kat sini, I thought you were never gonna be walking again. Saya terjawab dalam erti kata I did not plan my answers, tapi saya tercakap Allah dah tulis kot. Jadi bila orang yang di sekeliling mendengar jawapan-jawapan Kat masa tu, I guess diorang rasa macam macam aja Kat ni cakap pasal Allah pula. And saya pernah dapat komen macam tu, bila saya kata Allah dah tulis kot. And this hamba Allah cakap, babe, kau kenapa ni babe? Kalau kita jauh dengan fitrah kita. So saya rasa like, did I say something wrong ke? Kan aku cakap Allah dah tulis kot, dia dah plan everything. Kemudian dia jawab balik, tak adalah, dulu sebelum you accident, you tak ada pula cakap hal Allah. Allah lepas accident, you jadi macam ni pula babe. Biarkan ya, biarkan. So bila setiap kali saya ditanya soalan sama dan saya jawab macam tu, timbul satu lagi perasaan yang lain ya, bersyukur yang teramat-amat sangat. Kemudian setiap kali kita bersyukur, kita berterima kasih kepada Allah yang memberi everything to me at that point. Saya realise that takkan saya nak cakap thank you, just cakap ya Allah ya Tuhanku, aku bersyukur di atas segala rezekimu. Itu tak cukup. Saya rasa tak cukup. Sebagai Allah yang menciptakan kita, saya tidak pasti bagaimana rasa Allah ketika itu. Tetapi kalau saya menganugerahkan orang berbagai-bagai, menolong orang dengan pelbagai cara, walaupun saya tidak expect banyak, tetapi it would be nice kalau ada gesture yang menarik daripada orang yang saya tolong tadi, correct? Maknanya contoh, kalau you selalu bagi makan dekat jiran sebelah, you tak expect jiran sebelah tu balas balik. But it would be nice sekali-sekala kalau dia masak serawa durian, tiba-tiba sampai sepinggan serawa durian. Betul? Betul. Suka durian dekat sini. So I told myself I have to do something, ya. I have to do something. Tapi saya tak tahu macam mana, because saya dah solat, saya dah hadiri kelas-kelas agama dan kelas dan usrah ya. But something was not enough. Saya rasa masih lost. Sampailah tahun lepas, sewaktu I teman my friends ke butik tudung, rupanya dekat situ Allah nak panggil balik. Rupanya dekat situ Allah nak beri saya taufik. Dan Alhamdulillah saya sambut tahun lepas waktu saya cuba-cuba untuk pakai tudung dekat butik tu ya. Selepas terpandang one beautiful tudung, saya pakai. Dan sekali lagi perasaan yang sama yang pernah saya rasa sewaktu saya baca Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, that same feeling yang I rasa dulu came back again. Dan kata para ulama, apabila seseorang itu diberikan hidayah ataupun taufik daripada Allah, hanya orang itu sahaja yang akan faham. So I knew waktu itu that was Allah's calling once again, dan saya sambut. Dan Alhamdulillah sampai hari ini, dan insyaAllah moga berkekalan sampai akhirnya. But the point of everything is, sewaktu hidayah itu tiba, sewaktu taufik itu tiba, you must respond. Kita tak boleh fikir pasal orang sekeliling dah, especially the ladies ya. Contohnya kalau yang belum bertudung dan kemudian nak bertudung saja, you tak payah fikir alamak nanti balak cakap macam mana. Kan balak kan they call it, ke dah lain dah sekarang? Zaman Kak Kat dulu balak ke sekarang lain dah? Tak payah nak fikirlah you punya boyfriend cakap apa, ataupun besok bila dah graduate nak kerja, kalau you kerja dalam company yang bukan Melayu contohnya, what are they gonna think of you? Jangan. Tak usah fikir about how you gonna dress up, what people think of you, because Oprah Winfrey said, you are who you are, not what others think you are.
You are who you are, not what others think about who you are. So if you dilahirkan sebagai seorang Muslim, you should feel so lucky because kita dianugerahkan untuk berada dalam satu agama yang penuh dengan kebenaran. And banyak cara untuk you dalami agama tu, dan sekiranya you merasakan bahawa you wanna be a better person, sambut panggilan fitrah tu, sebab kita memang dilahirkan dengan fitrah, dan fitrah kita memang inginkan kebahagiaan, kesempurnaan dan kebaikan. Tidak akan ada manusia yang sebenarnya happy bila you hidup dalam keadaan yang tiada pegangan, ya. Contohnya macam you just pergi disco, contohnya disco balik pukul 4 pagi, you pergi lecture, after that jumpa profesor and you get good results, and then keluar pula dengan girlfriend ataupun boyfriend. You look happy, tetapi percayalah jauh di dalam sudut hati anda, you are not happy at all, kerana fitrah you merasa yang you sangat bersalah, yang you penuh dengan dosa. And I have gone through that myself, ya. Saya pernah melalui hidup seperti itu, dan walaupun I still get good results, sebab setiap pagi walaupun mata ni dah macam mata panda pergi lecture, sebab balik pukul 4 pagi tadi dengan kawan-kawan, you get good results, you are proud. Tetapi that proud moment doesn't last. Because bila you makan, later lunch time, kemudian petang you pergi library, ada that tiny little instinct di dalam hati kita yang terfikir, kenapa nak kena hidup macam tu, ya? Sebab kita lahir dengan fitrah. Allah lahirkan kita dengan fitrah, which is your instinct, and your instinct speaks 24 hours a day. Cukup for now, ya? Terkesima saya mendengar cerita live daripada Kakak Kat. Manja, dia kata manja kakak. Untuk pengetahuan Tuan Amin Idris dan Kak Kat, sebenarnya pelajar UPM ni memang suka serawat durian. Sebab apa? Ladang durian belakang ni depan UPM sangat banyak dekat kawasan UPM ni. Itu pertama. Yang keduanya, kalau waktu Kak Kat dahulu balak kan. Kalau sekarang ni, kalau yang perempuannya dipanggil Cikaru. Kalau untuk perempuan je lah Cikaru dipanggil. Yang lelaki masih yang sama, tak jumpa lagi clue yang untuk panggil. Masih balak dan Cikaru. Tak apa dah, itu selingan saja. Sebenarnya apa yang diceritakan oleh Kak Kat sebentar tadi, sebenarnya apa yang saya boleh teliti, apa yang saya boleh katakan, sebenarnya dia mencari hidayah. Hidayah itu adalah perlu dicari, dan once you get apabila ditawarkan dengan hidayah yang diberikan oleh Allah, kena respon. Apa itu yang dikatakan oleh Kak Kat lah sebentar tadi. Baiklah, kita beralih kepada pusingan yang kedua. Pusingan kedua, saya tujukan soalan yang kedua untuk Tuan Amin Idris, iaitu apabila yang disebutkan oleh Kak Kat sebentar tadi, babe, tak cool apa semua, itu adalah budaya-budaya yang saya rasa macam tak bertentangan dengan ajaran Islam yang sebenarnya, dengan budaya-budaya yang tak sihat, idealisme yang tak bagus seperti pluralisme, liberalisme dalam Islam dan sebagainya, budaya merempit, pengkit, betul ke saya sebut? Pengkit dan sebagainya, itu sebenarnya budaya-budaya yang tak sihat. Jadi soalan saya kepada Tuan Amin Idris, berdasarkan kepada peristiwa hijrah ini, ada tak formula yang dapat dibentuk untuk kita menangkis budaya-budaya yang tak sihat ni supaya dapat menular dalam kalangan masyarakat kita? Silakan. Bangau kenapa engkau kurus? Apa jawapan dia? Macam mana aku tak kurus? Ikan tak timbul. Ikan kenapa tak timbul? Rumput banyak sangat. Rumput kenapa banyak sangat? Kubah tak makan aku. Kubah, you know kubah? Kerbau, kubah. Okey, kerbau kenapa tak makan rumput? Sakit perut kenapa sakit? Makan nasi mentah kenapa mentah? Kayu api basah, kenapa basah? Hujan kenapa timpa? Katak kenapa panggil? Ular nak makan, kenapa makan katak? Sebab makanan dia. Okey, dalam hidup ni ada dua jenis manusia. Pertama, manusia yang suka beralasan. Yang kedua, manusia yang buat keputusan. Manusia yang beralasan adalah daripada bangau sampailah kepada katak. Semuanya alasan demi alasan. Tetapi ular, bila kita tanya dia, kenapa kau makan katak, apa jawapan dia? Memang makanan aku. Dia buat alasan ke keputusan? Keputusan. Nasib baik ular buat keputusan, kan?
Kalau ulah buat alasan, kesian anak-anak kita nanti, betul tak? Kak tadi 3 hari belajar lagu bangun-bangun tak habis-habis, betul tak? Sebab semua asyik beralasan. Dan bagi saya belajar daripada Sifu training saya, nama Rizal Hassan. Dia ada modul dia, nama dia Take Charge, Stop Bangawing. Iaitu orang yang suka membangau, saya panggil dia bangau. Apa maksud membangau? Suka beralasan. Contoh, macam mana aku nak berubah, disko banyak? Bangau. Macam mana aku nak pergi kelas awal, shuttle bus rosak? Bangau. Macam mana aku nak hantar assignment pada waktunya sebab banyak mesyuarat persatuan? Bangau. Jangan kata bangang, tak elok. Sebut bangau. Sebab tu dalam Islam, bila Allah sebut kuntum khaira ummah ukhrijat linnas, kita adalah umat terbaik di kalangan manusia, Tuhan memberikan satu pengiktirafan kepada kita umat Islam, kita adalah the best ummah ever in the world. Kuntum khaira ummah. Syaratnya ialah apa dia? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalau kita nak jadi umat terbaik, dia bukan automatik macam tu. You must do something. Remember, bapa saya pernah cakap, if you do nothing, you will get nothing. But if you do something, you will get something. Very clear, betul tak? Sama juga, if you want to get something, iaitu menjadi umat terbaik, you kena buat sesuatu. Apa dia? Menyuruh kepada yang makruf, mencegah kemungkaran. Jadi, persoalan masalah gejala sosial, mungkin kadang-kadang pemerintah memberikan dasar-dasar yang kurang-kurang baik dan sebagainya, ataupun adalah orang-orang yang membuat benda-benda yang tak elok ke apa kejadah, macam-macam alasan. Kalau kita menjadikan ia sebagai alasan untuk berubah, untuk susah nak berubah, maka kita tak ubah seperti bangau tadi. Kalau kita nak asyik menyalahkan mereka, kita tak akan ke mana-mana. Tetapi kita kena buat sesuatu. Asy-Syahid Imam Hasan Al-Banna dalam Risalatul Ta'lim pernah sebut, apabila jatuhnya kerajaan Turki Uthmaniyah, minta maaf bukan Hasan Al-Banna, ini Syekh Abdul Qadir Audah, bekas ketua hakim negara Mesir. Dia kata apabila jatuhnya kerajaan Islam Turki Uthmaniyah pada tahun 1924, setiap individu Muslim dalam dunia ini menanggung dosa di atas kejatuhan tersebut, kecuali mereka yang ada iltizam ataupun ada kemahuan untuk bangkit semula khilafah Islamiah. Itu kata Syekh Abdul Qadir Audah, ditambah dengan kata Imam Hasan Al-Banna, untuk mewujudkan khilafah Islamiah kena ada daulah Islamiah. Untuk wujud daulah Islamiah, dengarkan suara saya. Ya, saya dengar. Ya. Testing. Hello. Dengar. Hello. Testing 1, 2, 3. Okay. Oh, mic ni. Okay. Untuk mewujudkan khilafah Islamiah, kata Hasan Al-Banna, kena ada daulah Islamiah. Untuk ada daulah Islamiah ataupun negara Islam, kena ada mujtama' Muslim. Itu masyarakat Muslim. Untuk wujud masyarakat Muslim, kena ada usratul Muslim, keluarga yang Muslim. Untuk wujudkan keluarga Muslim, kena ada fardul Muslim, individu Muslim. Maknanya, nak wujudkan khilafah Islamiah, it begins from individual. Bermula daripada individu, mengikut kemampuan yang ada. Sebab ada orang kata, susahlah dakwah, aku tak ada ilmu. Bangau. Kan? Lepas ni, siapa-siapa yang suka beralasan, kan, cakap muka dia, bangau. Boleh tak? Pandang kawan sebelah, cakap kat dia, jangan membangau lagi. Boleh? 1, 2, 3. Bagi tahu. Okay, very good. Poin saya di sini ialah, apabila menyebut banyak kemungkaran dan sebagainya, apa kita kena buat? Itu yang Nabi ajar, itu yang Allah suruh. Suruh kepada yang makruf, cegah kepada yang mungkar, mengikut kemampuan kita. Mengikut kemampuan kita. Kalau kita boleh bagi ceramah, bagi ceramah. Kalau kita boleh menyanyi, menyanyi. Tan Sri P. Ramlee sangat hebat di dalam karya-karya yang beliau hasilkan. Beliau berkarya bukan sekadar untuk berhibur, tapi beliau berkarya untuk mengagungkan kalimah Allah dan juga untuk memberikan kritikan pada masyarakat yang dilihat tak betul. Tan Sri P. Ramlee, korang pernah tengok Ibu Mentuaku? Kan? Ingat tak apabila
siapa perempuan tu kata dia jatuh cinta dengan Kasim Selamat, kan mak dia kata, siapa Kasim Selamat? Magistrat, peguam, lawyer, ahli muzik. Dia nak